hari ni kita rujuk kepada Al-Quran, nak melihat siapa manusia tu, apa tujuan dia diciptakan ke muka bumi ini, dan kemudian kita akan juga tengok apakah mungkin kekurangan dan kelemahan manusia ni supaya itu menjadi bahan dakwah kita, menjadi bahan dakwah kita atas kekurangan manusia, supaya kita dapat bantu untuk nak fokus dan sabar untuk memperbaiki, watawassaw bil haq, dan kemudian watawassaw bis sabr. Itu akhlak yang tinggi, boleh kita dapat sabar nak membentuk manusia, sebab manusia ni ada kelemahan-kelemahan. Jadi insya-Allah secara ringkas ni, yang pertama, bismillahirrahmanirrahim, kita tengok pada matlamat penciptaan manusia. Jadi di antara lain dalam surah Az-Zariyat ayat 56, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, iaitu makna kenapa manusia dijadikan ialah illa liya'budun. Tiadalah manusia itu diciptakan, manusia dan jin diciptakan iaitu untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bentuk pengabdian ni kita fahamlah, ada pengabdian yang khusus, dan ada pengabdian yang umum, hidup, jadi hidup sebagai ibadah tu itu seumum, yang khususnya yang telah disyariatkan. Kemudian dalam surah Al-Ahzab, bagaimana manusia ini ditugaskan untuk memikul amanah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard wal jibali fa baina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa malahal insan innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya kami telah menawarkan amanah kepada langit, bumi dan gunung, tetapi semuanya enggan untuk memikul amanah itu, dan mereka khawatir tidak dapat melaksanakan, lalu dipikullah amanah itu oleh manusia. Dan penutupnya, innahu kana zaluman jahula, manusia itu zalim dan jahil. Itu makna di antara fokus penciptaan kita ni adalah untuk memikul amanah. Jadi makna kita kena faham lah, kan, makna kita bukan sekadar untuk mengabdikan diri, maka Allah pikulkan kita amanah. Dan kemudian manusia juga dijadikan untuk menjadi khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan selain itu, kita juga tugas kita adalah untuk amar ma'ruf dan nahi munkar, iaitu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, surah Ali Imran ayat 110. Dan kemudian dalam surah Al-Qiyamah ayat yang ke-36, manusia itu dia akan diminta pertanggungjawaban, mana apa amanah yang diberi, tugas amar ma'ruf nahi munkar sebagai khalifah, maka di situ datangnya pertanggungjawaban. Maksudnya nak jawab bukan kat sini, mas'uliyahnya di akhirat nanti. Ayah sabul insanu ayyutraka sudah. Apakah manusia mengira dia akan dibiarkan begitu sahaja tanpa dipertanggungjawaban? Jadi ini mana antara objektif lah, manusia dijadikan. Dan kemudian dalam surah Al-Baqarah ayat 286, manusia ini dia tidak disuruh buat sesuatu yang dia tak boleh buat, sebab ini sebagai hujah, iaitu la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Mana apa yang Allah bagi kita buat tu memang Allah tahu bahawa kita boleh buat, sebab Allah yang menciptakan kita, dan Allah tahu kemampuan dan kebolehan kita. Okay? Jadi ini di antara objektif lah, melaksanakan tanggungjawab dan tugas yang telah Allah berikan kepada kita, very spesifik, bukan baru nak fikir apa nak buat, apa cita-cita kita, apa yang kita ingin buat dan sebagainya. Bukan begitu. Memang tugas ni dah ditulis, macam orang kata charter, mana piagam kita ni, apa piagam dia, bagian.
Piagam ni Allah telah nyatakan dengan jelas. Kemudian dalam kita berhadapan dengan mad'u kita ni, iaitu manusia macam kita juga, dan kita lihat bahawa kita kena faham kelemahan manusia ni, supaya kita, bila kita dapat memahami mad'u kita, maka di situ kita boleh mencari jalan, dan kadang-kadang datangnya toleran. Di antara lain dalam surah Al-Ahzab ayat 32, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Jadi kita ni bukan sekadar kita zalim dengan orang lain, tapi Rabbana zalamna anfusana. Kita juga menzalimi akan diri kita. Jadi bila kita tahu orang suka zalim pada diri dia sendiri, dia tak mau semayang, dia tak mau tuntut ilmu, dia tak mau tutup aurat, dia tak mau ikut Islam, dia tak mau. Jadi itu sifat dia lah. Yang kita nak marah buat apa? Tapi kita sabar nak mendidik dia, sabar nak membentuk dia, sabar nak kembalikan dia. Sebab bila kita tahu keadaan dia, jahula tak mau belajar, zaluman sengaja menzalim diri sendiri. Seterusnya dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-54 menggambarkan manusia ni banyak membantah. Walaqad sarrafna fi hadzal Qur'an linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Dan demi sesungguhnya telah kami uraikan dengan berbagai cara di dalam Al-Quran untuk manusia, linnas, dari segala jenis contoh dan bandingan, dan sememangnya manusia itu jenis makhluk yang banyak sekali membantah. Jadi kita suka jadal atau jidal, suka bantah. Manusia ni ketanya ni kenapa macam ni, buat ni kenapa macam tu, kenapa tak buat macam ni. Jadi kalau kita dalam dakwah kita berhadapan orang yang berjidal ni, jadi kita kena faham lah, inilah manusia macam kita. Tapi bezanya mungkin kita diberi hidayat, kan? Jadi kita jangan ingat orang semua macam kita, tapi kita kena memahami jenis manusia ni, spesies manusia ni, dan spesies macam kita. Seterusnya dalam surah Al-Isra ayat yang ke-11 menceritakan manusia ni dia gopoh, dia tergesa-gesa. Wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair wa kana al insanu ajula. Dan manusia itu seringkali berdoa untuk kejahatan sebagaimana dia berdoa untuk kebaikan, dan sesungguhnya manusia itu bersifat tergesa-gesa. Jadi ini sifat-sifat manusia. Jadi kita sebagai da'i, kita berhadapan dengan mad'u yang sifatnya macam ini, yang Allah dah sebut sifat dia dalam Al-Quran, maka di sini kita kena ada strategi kita lah. Sebenarnya semua dah dilakarkan di dalam Al-Quran, kan? Cuma kalau kita mengkaji, jadi di situ da'i ni berhadapan dengan insan ni yang ada ciri-ciri yang telah diketahui, maka sebenarnya tak sukar untuk kita nak berhadapan. Sebenarnya yang sukarnya kita lah, kan? Yang masalah dia, the problem is diri kita. Sebab benda semua Allah dah gambarkan dalam Al-Quran. Kemudian dalam surah Yunus ayat yang ke-12, Allah gambarkan bahawa manusia ini dia melampaui batas. Apabila manusia itu ditimpa bahaya, dia berdoa kepada kami dalam keadaan berbaring, duduk dan berdiri. Tetapi setelah kami hilangkan bahaya itu darinya, dia kembali kepada kesesatan, seolah-olah dia tidak pernah berdoa kepada kami untuk menghilangkan bahaya yang telah menimpanya. Demikianlah dijadikan terasa indah bagi orang-orang yang melampaui batas atas apa yang mereka kerjakan. Mana manusia yang disebut sini sifatnya suka melampaui batas. Yang seterusnya dalam surah Al-Adiyat ayat yang ke-6, cerita kisah keadaan manusia yang engkar dan tidak berterima kasih. Innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia itu sangat engkar dan tidak bersyukur kepada Tuhan. Apabila ditimpa kesusahan, dia berkeluh kesah, dan apabila dia mendapat kebaikan, dia kikir. Bila susah sikit, dia jadi gelabah.
Tapi bila dapat kebaikan, dia kedekut pula. Dia tak nak keluarkan harta dia. Jadi inilah ha, ha, madu'u kita yang kita nak kena berhadapan. Dan yang akhir di sini disebut manusia ni bersifat susah payah. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya kami ciptakan manusia itu dalam keadaan yang susah payah. Jadi bila susah tu bertembung dengan ibadah, maka disitulah nak membuktikan ahasiban nasi ayutraku ayakulu amanah wahum la yuftanun. Kan, apakah manusia itu mudah-mudah dengan lidah yang ringan ini mengatakan mereka beriman sedangkan mereka belum diuji. Kalau di syurga tu apa yang terlintas dalam pemikiran aja benda datang, senang aja. Tapi Allah tak bagi keadaan syurga tu di dunia ni. Di dunia ni Allah bagi susah payah. Jadi madu'u kita macam itulah. Jadi kadang-kadang dia sanggup bersusah untuk dunia dia. Tapi dia dengan susah tu dia telah menggadaikan akhiratnya. Sebab dia telah meremehkan ibadat-ibadat yang telah Allah wajibkan. Padahal kalau kita fikirkan solat ni daripada 50 waktu tinggal 5 waktu aja. Jadi mudah kan? Mana semuanya telah dipermudahkan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi inilah keadaannya. Okey, jadi akhir sekali apabila kita dah faham dah apa tujuan manusia, objektif dia, kemudian kita faham apa keadaan manusia, kekurangan dan kelemahan mereka itu, maka itulah madu'u kita, itulah diri kita juga, dan itulah madu'u kita. Macam kita cermin sebenarnya kita tengok. Tengok dari cermin tu, dan cermin tu diri kita. Kita tengok manusia, madu'u tu, kita melihat pada diri kita. Jadi segala kelemahan manusia dia patut kita lebih memahami sebab mereka sejenis dengan kita, satu spesies dengan kita.